Secret on 3. 1, 2, 3. Kugas! First game, hari Ahad, lawan Flamingo. Quarter. Okay. Perasaan anda hari ni? Okay, kami daripada Lawai Sang Kuga akan cuba yang terbaik. Bila dah 5 minit dah. Apa? Time. Oh, dah nak open. Oh, hai. Hai. 1 2 3 Kuga. Wei, aku nak masuk YouTube ni. Sepatah dua kata. Kita cuba buat yang terbaik dan sebaik mungkin. Alright. Congrats.